carikan dekat Aidin. Aidin pun dekat belakang ni je, tak jauh. Cari ikan mewah kecil-kecil. Cik suami suka makan ikan mewah kecil-kecil tu. Kalau goreng rangup-rangup, dia suka sangat. Allah, Allah, keluar. Alhamdulillah, wala ilah Allah. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, berlaku depan mata siapa ni? Tak siapa tolong pun tu. Tolong lah aku. Imam pergi tengok, Imam. Imam pergi tengok, Imam. Okay. Oh.